pada 5 bulan 11 tahun 2020 sehingga ke 10 November 2020, pasukan daripada ibu pejabat Polis Pekat Aman, Komersial Pekat Aman dan juga bahagian jenayah komersial daerah di Kuala Lumpur dan Ceras dan juga Selangor telah membuat beberapa siri serbuan dan hasilnya 10 individu yang terdiri daripada 6 lelaki bangsa Cina, 3 perempuan bangsa Cina dan 1 lelaki bangsa Melayu. Mereka ni dalam lingkungan umur 20 hingga 32 tahun. Yang 20 hingga 32 tahun ya. Kesemua tangkapan ini merupakan ahli sindiket pembekal mule account. Kerja dia adalah mencari akaun-akaun daripada orang awam yang sudi memberikan, yang mungkin dibayar dengan sedikit ganjaran, menyerahkan akaun dan juga kad ATM kepada sindiket yang pertama ini. Jadi sindiket yang pertama ini akan jual pula kepada sindiket yang menjalankan kerja-kerja penipuan. Berbeza, mungkin ada commission based, ada juga mungkin bayaran secara lamsam sekali. Tapi kumpulan ini kerja dia cari akaun saja. Kesemua tangkapan ini kita riman dan kita siasat di bawah Seksyen 420 dan juga mungkin juga kita akan ambil tindakan undang-undang pencegahan. Ya. Dalam tangkapan ini, seperti mana yang dilaporkan sebelum ini, barang-barang yang kita rampas ini ada kaitan dengan kes jenayah. Jadi barang-barang rampasan itu diserahkan kepada pihak jenayah untuk siasatkan di bawah Seksyen Kesalahan yang lain. Kita akan menjalankan siasatan di bawah 420.